Ya, baik, terima kasih. Kita mulakan, Prof. Iya, ya, baik. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Habibana wa nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamis bihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Amma ba'd fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda hudan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, asyukru lillahi wahdah alladzi an'ama alaina fi hadal yaum nastati an nakun barnamij khasatan yakni sanasma al muhadara min ustadina al-kiram Ustadz Profesor Dr. Muhammad Sukri Hanafi min Malaysia wa la'allallahu sahallana yakni hada al barnamij. Pertama, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita kenikmatan iman, Islam dan juga ihsan. Kemudian salawat dan salam sama-sama kita panjatkan kepada junjungan alam Habibana wa Nabiyyana wa Sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada seluruh sahabatnya, ahlul baitnya, serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak sunnahnya hingga akhir zaman. Pertama yang kami hormati our lecturer in our program visiting lecture di State Sirajul Falah Bogor, Bapak Profesor Dr. Muhammad Sukri Hanafi. Jazakumullahu khairan wa jazakallahu khairan ala khudurikum fi hadal barnamij al mubarak insyaallah taala. Selamat datang, ahlan wa sahlan ya di program visiting lecture untuk program studi ya pendidikan agama Islam, program sarjana dan juga program pasca sarjana State Sirajul Falah Bogor. Baik, teman-teman semuanya, khususnya sobat Pusmesiva ya, podcast dan juga visiting lecture hari ini sangat istimewa ya karena kita hari ini kedatangan seorang tamu yang sangat luar biasa, yang sangat memberi inspirasi ya bagi saya pribadi dan juga bagi banyak kaum muslimin umat Islam ya, baik itu di Indonesia ataupun di jiran kita di Malaysia ya. Hari ini kita akan membahas juga satu topik yang sangat amazing, I think ya, sangat menarik karena terkait dengan bagaimana tasawur Islam ataupun Islamic worldview ya itu menjadi kemudian basic ya, kemudian juga tools dan juga goals dari our research ya, dari penelitian kita. Saya rasa ini menjadi hal yang menarik ketika selama ini dalam proses penelitian itu kita seringnya selalu itu yang muncul adalah kuantitatif, kualitatif, ya kemudian mix method ya dengan statistiknya, dengan positivismnya, dengan strukturalismenya, dengan fenomenologisnya dan lain-lain sebagainya terkait dengan riset paradigm ya, maka ternyata kita sebagai seorang muslim memiliki satu worldview yang mestinya itu juga bisa diaplikasikan ya, kita bisa praktekkan ya dalam penelitian ataupun penyelidikan kita. Baik, selanjutnya ya tidak membuang waktu dan menghemat waktu, saya berikan waktunya untuk Bapak Profesor Dr. Muhammad Sukri Hanafi untuk memberikan pencerahan ya terkait dengan bagaimana sebenarnya riset metodologi mungkin yang berlaku di ISDEF atau mungkin juga yang bisa dikembangkan di Indonesia ini sehingga tetap kita berpegang teguh kepada din al-Islam ya, kepada Islamic worldview kita ya tanpa juga meninggalkan bagaimana riset metodologi dan juga pengembangan perkembangan dari ilmu pengetahuan.
ya. Nah, beliau sudah beberapa kali ke Indonesia dan juga beberapa kali juga hadir di program baik itu visiting lecture ataupun di program-program online lainnya, ya. Menghemat waktu, saya berikan waktu kepada beliau untuk memaparkan terkait dengan Islamic worldview ataupun tasawur Islam dalam konteks riset metodologi ataupun metode penelitian, ya, baik itu di bidang Islamic education, ya, pendidikan agama Islam, ataupun juga Islamic economic and business and finance. Baik, kepada beliau saya persilahkan. Tafadhol, silahkan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, betul. Boleh, udah boleh share. Yang bagian bawah, sebelah dekat share, bagikan, sebelah ada gambar tangan. Oh, sebelah gambar tangan. Present now. Itu Yes, right. Ya, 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 ya. Tapi kat saya ada tak dibenarkan share, button share. Jap, ada, saya rasa dah boleh. Dia dah boleh, tapi dia masih warna blur, masih blur. Jap. Di saya masih blur. Udah. Dah. Belum nampak. Pilih yang Windows biasa. Lepas itu filenya. Oh, pilih ya. Oke. Baik. Terima kasih. Maaf ya. Oke. Berkaitan dengan topik judul yang diminta ataupun yang sama-sama kita akan bicarakan pada petang ini. Bila nampak
judul yang dikemukakan oleh Pak Dr. Misno berkaitan dengan ada penumpuan kepada bidang pendidikan Islam dan ekonomi syariah. Itu dia ada dua bidang, tapi kemungkinan untuk peringkat awal, jika ada masa nanti saya bagi contoh dengan ekonomi Islam, ekonomi syariah ya. Untuk peringkat awal ni saya nak perkenalkan terutamanya apa yang dilakukan di ISDEF. Di ISDEF ini kami ada satu seperti kursus subjek yang berkaitan dengan kaedah penyelidikan berteraskan Islami. Untuk subjek ini beberapa yang pakar yang mengkhususkan kepada bidang ini. Dan masing-masing ada research yang cuba membangunkan kaedah pendidikan yang berteraskan Islam ini. Daripada kaedah-kaedah Islam yang ada itu, kita gunakan contoh saya sebut secara ringkas dalam pengenalan ini. Contohnya seperti kalau analisis kandungan, konten analisis, biasanya kalau dalam bagi bidang pengajian Islam, pendidikan Islami ini biasanya banyak digunakan analisis, konten analisis lah. Tapi di ISDEF kita cuba bangunkan, terapkan satu kaedah analisis yang hampir sama dengan konten analisis, tapi kita menggunakan kaedah tafsir seperti tafsir matematik, maudu'i. Daripada situ kita boleh gunakan untuk sebab apa? Sebabnya ialah penyelidikan Islam, kita lakukan penyelidikan yang berkaitan dengan Islam. Yang masalah yang berlaku sekarang ni, orang Islam melakukan penyelidikan berkaitan dengan Islam, namun apa yang berlakunya ialah mereka menggunakan kaedah-kaedah yang bukan daripada yang berbasiskan kepada tasawuf Islami, bukan yang berbasiskan kepada Islam untuk mengkaji sesuatu perkara yang berkaitan dengan Islam. Itu yang berlaku dalam situasi yang berlaku dalam dunia akademik orang Islam sekarang ini. Kita mengkaji tentang Islam, mengkaji tentang hadis, mengkaji tentang Al-Quran, mengkaji berkaitan dengan fiqh dan sebagainya. Tapi ada yang menggunakan macam disebut oleh Pak Doktor sebentar tadi, menggunakan kaedah kuantitatif ataupun kaedah-kaedah lazim yang lain. Saya menggunakan pendekatan, saya menggunakan istilah mengukur yang berkaitan dengan Islam dan akan digunakan oleh orang Islam. Jadi daripada itu, apa yang kami lihatnya di sini ialah itu sesuatu yang tidak adil lah bagi kita orang Islam. Kita nak menghasilkan kajian untuk orang Islam berkaitan dengan bidang pendidikan Islam ataupun ekonomi syariah, tapi kita menggunakan ukurannya, kaedahnya yang bukan daripada Islam. Itu isunya. Itu isunya yang berlaku sekarang ini. Baik. Jadi sebenarnya slide ini agak panjang, tapi saya ringkaskanlah. Mungkin ada perkara yang tak perlu didetailkan, dan saya akan nak bagi satu contoh dengan ekonomi Islam sebentar tadi, kalau sempatlah, insya-Allah. Ini antara isi-isi perbincangannya secara detail ni dah lebih 2 jam pun mungkin tak mencukupi masanya. Tak cukup, sebab dia kalau kami di sini, dia satu Pak Doktor, dia satu mungkin makan masa 14 minggu dengan satu pertemuan 3 jam. Kalau yang satu sem, biasanya satu sem lah untuk lengkap secara detailnya dengan contoh detailnya satu persatu lah. Itu yang saya bila lihat judul yang Pak Doktor berikan ini, mungkin saya cuba buat satu ringkaskan sahaja.
supaya ini jadi apa, kita jadi titik permulaan, sama-sama kita kembangkan lagi. Saya yakin di pihak Pak Dr. Misno juga sudah mula dengan melakukan penyelidikan yang berkaitan daripada pos-pos yang dihantar sebelum ini kan. Ada yang Pak Dr. Nampak sedang memperjuangkan perkara ini di Indonesia. Alhamdulillah, maknanya kita sudah ada rakan dalam perkara ini. Baik. Maksud penyelidikan ni mungkin saya tak perlu nak detailkan. Semua kita dah sama-sama kita faham sebab kita ahli penyelidik, kita researchers, kita dah tahu bila disebut maksud perkataan maksud penyelidikan itu dia ada investigation, ada observation, ada inquiry, itu dari sudut lazim lah biasanya, maknanya ada penyiasatan, ada pemerhatian, secara umumnya begitu untuk kita nak dapat satu maklumat yang baru. Itu untuk nak dapat maklumat itulah yang kita perlukan adanya kaedah KPI, maksudnya kaedah penyelidikan yang berbasiskan kepada Islam ini, dia satu usaha nak mencari jawapan kepada persoalan-persoalan, kepada isu-isu yang berlaku berdasarkan bukti-bukti lah, sama ada dengan empiris. Kalau kita menggunakan yang lazim saja mungkin dia lebih kepada empiris saja. Tapi bila masuk kepada Islam, kita bukan sahaja berdasarkan kepada hujah akal, tapi kita ada lagi hujah yang berdasarkan kepada dalil nakli, untuk kita nak dapatkan satu-satu maklumat, satu-satu penghasilan untuk menyelesaikan perkara yang muncul itu. Itu secara ringkasnya maksud penyelidikan. Tapi di dalam Islam, sebenarnya penyelidikan ini dalam Al-Quran, dalam hadis, ada beberapa ayat, ada beberapa hadis yang mungkin kalau tak secara langsung pun yang kita perkara yang ditekankan itu seperti membaca, seperti perintah menuntut ilmu, perintah membaca, iqra, ada kaitan supaya kita mendapatkan ilmu berkaitan dengan perkara, ataupun ada di dalam Al-Quran macam surah Sad ini dia meminta supaya kita mengkaji Al-Quran dengan teliti berdasarkan ungkapan tadabbur, memperhatikan ayat-ayat Al-Quran, bukan sekadar kita membaca tapi kita cuba memahami maknanya dan kita cuba mendalami maksud pengertian daripada ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga ada perintah lagi di dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan supaya kita meneliti kejadian alam secara tabii. Secara kesimpulannya ini maknanya dalam Al-Quran Allah menekankan berkaitan dengan penyelidikan ini. Berkaitan dengan penyelidikan ini sangat semua itu membawa adalah untuk merujuk kepada penyelidikan. Dan ada beberapa ayat yang lain Allah memerintahkan supaya kita melihat kepada kesan-kesan sejarah yang berlaku, unzuru dengan istilah-istilah itu nak membuktikan ini bukan ini saya sekadar nak menjelaskan yang dalam Islam, penyelidikan di dalam Islam itu, dalam Al-Quran sekalipun, dalam sunnah meminta kepada kita supaya menekankan berkaitan melakukan penyelidikan untuk kita nak mendapat sesuatu kepastian maklumat seperti ayat dalam surah Al-Hujurat ini, tabayyanu, fatabayyanu in ja'akum fasik fatabayyanu. Selidiklah untuk kita menentukan kebenaran perkara yang kita cari itu. Dan dalam pendidikan kita nak dapat satu kebenaran, pentingnya ialah kaedah itu. Itu yang Pak
yang sedang diperjuangkan oleh Pak Dr. Misno itu, nak memperjuangkan satu kaedah yang berbasiskan kepada Islam. Begitu juga dalam hadis baginda Nabi SAW menekankan perkara yang sama berhubung dengan penyelidikan di dalam Islam ini, berkaitan dengan kisah baginda Nabi SAW yang menghantar pasukan penyidik penyiasat untuk nak pastikan berita yang dibawa oleh Walid bin Uqbah bin Abi Mu'aid bahawa kaum Bani Mustalik tak nak bayar zakat itu betul ataupun tak. Baginda Nabi tak terus menghukum, tapi ada pasukan penyiasat, penyelidik. Baginda dalam hadis yang lain yang saya petik daripada Tabari dan Qurtubi ini, baginda Nabi minta kita menyelidik dengan tenang, bukan dalam keadaan tergopoh-gapoh. Maknanya bila kita buat penyelidikan itu dilakukan dengan penuh apa akan berlaku sekiranya ada dalam kalangan kita ahli-ahli akademik yang agak dia rasa bila nak melakukan satu-satu penyelidikan itu dia rasa agak membebankan, ataupun dia lakukan penyelidikan itu sekadar tidak dengan bukan secara mendalam, itu agak membahayakan. Sebab kesan jika kita tak melakukan penyelidikan itu, sebagaimana dijelaskan dalam surah Al-A'raf ini, mereka itu dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat. Itulah orang-orang yang lalai, yang mana Allah bagi segala kemudahan tapi kita tak mahu melakukan penyelidikan itu. Maksudnya kesan kepada orang-orang yang mengabaikan perkara ini. Berdasarkan kepada ayat tadi, pemikiran, penyelidikan memang dituntut dalam Al-Quran. Sama ada kita buat penulisan tesis untuk sarjana ataupun dipanggil apa kalau master di Indonesia S2 ya? S2. Kan S2. S2, S3, PhD kan. Jadi maknanya hasil pemikiran dan pendidikan yang kita lakukan itu tak semestinya membuahkan hasil yang kita kehendaki, atau mungkin hasilnya tak menyerlah. Hasil pemikiran-pemikiran yang dilakukan itu. Jadi Islam sebenarnya lebih mementingkan proses usaha pemikiran dalam pendidikan ini, supaya hal ini dapat dibuktikan dalam konteks ijtihad. Dia merupakan satu usaha pemikiran yang bersungguh-sungguh untuk nak selesaikan masalah. Jadi hadis ini nak tegaskan jika ijtihad itu tepat, ada pahalanya 2 kali ganda. Kalau tak tepat, pahalanya hanya sekali. Jadi kenapa persoalannya, baru kita nak mula masuk, kenapa perlu kaedah yang kita guna, sama ada dalam bidang pendidikan Islam, ekonomi syariah, ataupun bidang-bidang yang lain. Ini guru kami, seorang profesor di ISDEF ini, pengasas ISDEF ini sendiri. Beliau ada membincangkan berkaitan dengan perlunya kita menyelidik berbasiskan kepada tasawur Islami ini. Kata beliau, berdasarkan kepada pandangan beliau, apa yang saya dapat bawa di sini ialah kita mampu meneliti, mampu menganalisis kedua-dua perkara yang zahiriyah, sama ada yang ghaib. Ada dalam Islam ni dia ada zahir dan ada ghaibiyah, zahiriyah. Ada benda yang kita nampak, ada yang tak nampak. Ada yang tak nampak, tapi yang ghaib ni, yang ghaib ini yang dalam Islam ni dia tak boleh nak dibuktikan secara kuantitatif sahaja. Sebab dalam Islam dia ada perkara-perkara yang bersifat ghaibiyah, yang bersifat imaniyah, yang kita kena yakin. Ada perkara ghaib yang kita kena yakin. Syurga, neraka, tak dapat nak dibuktikan. Kemungkinan dengan kita buktikan dengan ayat Al-Quran ataupun hadis. Bagi orang-orang yang berkeyakinan, hakul yakin, no problem.
Tapi bagi orang yang banyak berpegang kepada ainul yakin, lebih kepada hal-hal yang begitu, dia nak juga kepada data-data yang berbentuk kuantitatif bagi membuktikan perkara itu. Jadi alam dalam kehidupan manusia ni dia ada alam yang musyahadah, ada alam yang ghaibiyah. Dia bukan yang dapat kita teliti, tanggapi realiti dengan ilmu daruri dan akli semata-mata. Ilmu daruri yang macam 1+1=2, 2+2=4, yang perlu kepada berdasarkan kepada ada keimanan untuk kita menerima perkara itu yang menggunakan dalil nakli, bukan dalil akli. Dia memerlukan kepada dalil nakli. Yang ni yang kalau kita buat kajian berkaitan dengan Islam, menggunakan kaedah Islam bila berdepan dengan orang-orang non-Muslim, biasanya pengalaman saya biasalah kalau dipertikaikan oleh orang-orang yang non-Muslim. Jadi peringkat keyakinan, ini peringkat asasnya lah, validity yang merangkumi ainul yakin, ilmu yakin, tak cukup lagi, dan dalam Islam ni dia sampai kepada hakul yakin. Macam kisah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang beriman dengan Isra' wal Mi'raj. Baginda Nabi pulang dan menyatakan yang baginda Nabi telah menjalani Isra' wal Mi'raj. Amantu, dia beriman. Dia menerima apa yang dinyatakan oleh baginda Nabi Subhanahu wa taala. Ini mungkin boleh carilah untuk nak sebagai contoh yang dalam Islamnya kita perlu kepada hakul yakin ini, konsep syukur, konsep takwa. Bagi konsep syukur, la in syakartum la azidannakum. Lagi kita bersyukur, lagi bertambah rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak munasabahlah kalau kajian-kajian yang berkaitan dengan Islam menggunakan pakai kaedah pendidikan yang tak berbasiskan kepada Islam, kerana ia mempunyai tasawur dan epistemologi yang berbeza dengan akar umbi, dari akar umbi lagi. Itu masalahnya. Sebab kita ada kaedah yang berbasis kepada tasawur Islami. Kalau kita mengkaji berkaitan dengan Islam, pendidikan Islam, ekonomi Islam untuk kegunaan orang Islam, tapi kita menggunakan kaedah-kaedah lazim yang tak berteraskan kepada Islam, bagi saya tak munasabah. Sebab kita dan kita berdasarkan kepada syariat ataupun ilmu wahyu. Jadi maknanya boleh ataupun tak, kalau kita nak menggunakan kaedah saintifik, boleh ataupun tak boleh nak menggunakan kaedah saintifik ini sebenarnya. Juga daripada pandangan Profesor Syukri ini, dia mengatakan kaedah saintifik boleh diterima, boleh kita pakai. Bukan maknanya nak suruh tolak kuantitatif, bukan. Cuma yang dikatakan tadi ini, bila dalam berdasarkan kepada tasawur Islam ini, kita kena ingat yang dalam Islam ini kita bukan berdasarkan yang daruri sahaja, tapi yang nazari lagi. Bukan yang nampak sahaja, tapi yang musyahadah saja, tapi yang ghaibiyah tu ada lagi. Itu nak diperingatkan. Jadi kaedah saintifik bukan ditolak, kita pakai selagi dia bersandarkan kepada tasawur dan epistemologi, selagi dia berlandaskan kepada tasawur dan epistemologi Islam. Contoh, dalam Islam ada yang berkaitan dengan keperluan kepada 4 saksi bagi mensabitkan kes zina. Bagi tuduhan zina, kena bawa 4 saksi. Jadi saksi-saksi itu bukan sahaja telah melihat perbuatan zina itu dengan mata kepala mereka secara jelas, tapi juga saksi itu bukan orang yang fasik, yakni orang yang tak derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, tak melakukan dosa-dosa, sama ada dosa kecil, dosa besar, terutamanya dosa-dosa besar. Jadi pengamatan terhadap perbuatan zina itu ialah aspek saintifik. Lihat dengan mata kita, bukan macam hari ini dalam bila berkaitan dengan satu-satu perkara aib yang dilakukan oleh sahabat kita, kita viralkan, kita buat satu tuduhan
tanpa dilihat. Itu saintifiknya, sebab untuk membuktikan dan saintifik dan empirisnya itu ada. Tapi tidak fasik itu, orang yang bawa berita yang tak fasik itu adalah syariat. Itu adalah syariat yang dalam Islam, kalau dalam penyidikan yang lazim, dia tak mengambil kira yang fasik tak fasik. Penyelidik itu orang yang menyelidik, bawa data, mengumpul data, itu fasik tak fasik. Dalam pendidikan lazim, dia tak ambil kira itu. Perkara itu tak dia ambil kira. Tapi dalam Islam, dia mengambil kira sama ada yang bawa itu inja'akum fasik, kan, fasik ataupun tidak. Begitu juga seorang profesor juga, Nasyakir Rahmat Akhir, mengatakan kaedah-kaedah konvensional, induktif, istiqra', didaktif, istinbat boleh diterima selagi dalam ruang lingkup tasawur Islam. Kita guna, tapi kita guna dalam ruang lingkup tasawur Islam. Kita mengguna dengan berpandukan, berpedomankan kepada tasawur Islam. Jadi kaedahnya, falsafah kepada kaedah penyidikan yang beracuankan berteraskan kepada Islam ini, falsafahnya adalah dua lah, tasawur Islami ataupun epistemologi Islam. Ada dua perkara ni. Yang tasawur Islam ni sudah tentu dia terhasil daripada epistemologi Islam. Jadi maksud tasawurnya, untuk secara mudahnya, inilah yang saya tak akan bincang dengan mendalam perkara ini, sebab saya nak bawa contoh supaya kita dapat sama-sama faham. Nak mencapai apa yang diminta oleh Pak Dr. Bapak Dr. Misno. Dalam selepas ni kita boleh bincang lagi, insya-Allah, bila sebut tasawur. Maknanya ialah, kalau dalam di Indonesia disebut pandangan sarwa. Kalau dalam dalam penulisan baratnya, Weltanschauung, worldview, Islamic worldview, ataupun dalam bahasa Arabnya tasawur, pandangan hidup tentang kebenaran, tentang dunia. Maksudnya ada satu pandangan yang kita pegang, tapi yang dalam Islamnya kita berpaksikan kepada kalimah tauhid. Itu tak larilah, maknanya semua orang Islam tasawurnya mesti berpaksikan kepada kalimah tauhid. Jadi maksudnya dia satu tasawur Islam ni, dia satu pengertian yang komprehensif, yang hakiki mengenai Islam. Bagi orang yang melakukan kajian-kajian yang berkaitan Islam, mesti dia ada Islam ini, tujuan dia nak jelaskan secara keseluruhan prinsip asas Islam secara benar, secara menyeluruh, sehingga dia menjadi asas kepada pandangan hidup bersembati dalam diri seseorang. Maknanya macam acuannya. Kalau acuannya tu tak betul, kalau akarnya tak betul, acuannya tak betul, macam dia nak buat satu ais lah, nak buat ais, bungkah ais, dia nak bungkah ais yang bulat, tapi acuannya dia letak dalam acuan yang berbentuk segi empat. Dah tentu di situ kita boleh nampak dah. Bila acuannya berbeza, dia akan melahirkan, tujuannya pun dia akan melahirkan perkara yang berbeza. Tapi yang pentingnya itu adalah acuan. Jadi tasawur ini adalah daripada aspek acuan. Sebab dia memberi tanggapan, menjelaskan gambaran yang sebenar, menghasilkan rupa sesuatu. Jadi ini yang ada setengah penyelidik, dia memikirkan, membincang perkara ini. Ada banyak lagi lah pelbagai definisi tasawur Islam ini yang diberikan oleh ahli-ahli ilmu dalam Islam ini. Tapi makna secara umumnya yang saya nyatakan tadilah, iaitu satu pengertian yang komprehensif, pengertian yang benar mengenai dengan Islam itu.
yang mana sumbernya, epistemologinya ialah daripada Al-Quran, hadis, ijma', qiyas. Itu sumber utamanya. Yang lain daripada itu pun boleh dimasukkan. Itu yang saya kata sumber yang paling utama. Jadi kerangka konsep kepada pendidikan yang berbasiskan tasawuf Islami ini, dia begini. Kerangkanya begini. Tasawur kita, tauhid, ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, hablum minallah wa hablum minan nas. Hablum minallah, hubungan dengan Allah, hubungan sama manusia. Hablum minan nas itu manusia dan macam kan, contoh-contoh yang mudahnya begini. Kalau dalam ekonomi syariah, dalam berkaitan dengan ekonomi lah, mereka membincangkan tentang membasmi kemiskinan, melakukan satu. Tapi dalam Islam, adakah kemiskinan itu boleh dibasmi? Dalam Islam, setahu saya, setakat pendidikan yang saya lakukan, kemiskinan tak boleh dibasmi. Cuma kemiskinan boleh diuruskan. Kita boleh mengurus kemiskinan itu. Dia tak boleh dibasmi. Kemiskinan dia pasti ada. Kemiskinan pasti ada, macam ahli suffah pada zaman baginda Nabi SAW. Maksudnya ada kemiskinan itu tak boleh dihapuskan, dibasmi, cuma boleh diuruskan. Dia berbeza dengan lazim nak membasmi kemiskinan itu. Antara contoh lain macam matlamat pemaksimum pengeluaran untuk membuktikan itu kejayaan. Islam tak menekankan perkara itu. Itu yang dikatakan awal-awal tadi oleh Pak Dr. Misno, banyak bila kita menggunakan kuantitatif, begini keadaannya. Begini. Atas serta penguasaan politik, kaedah lazim juga dia meletakkan penggunaan masa sebagai matlamat akhir penyidikan yang dilakukan itu. Dan dalam tasawuf lazim juga fungsi manusia itu bercanggah dengan pokok tasawuf Islam yang kedua, iaitu sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala yang fungsinya yang lebih daripada itu. Sedangkan dalam kelompok, dalam kefahaman lazim, manusia yang sebagai ahli penyelidik itu dianggap sebagai makhluk kepada ekonomi. Fungsi manusia itu adalah mengeluar dan mengguna semata-mata. Tapi sebenarnya tak, kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala, adalah untuk nak mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang kita lakukan. Inilah daripada kerangka ini sebenarnya
Yang ni yang daripada penyelidikan awal-awal yang saya lakukan itu, biasanya bila hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia mula terbina dengan penyelidikan ilmu wahyu berdasarkan hubungan dengan manusia ini, penyelidikan berkaitan ilmu sains, kemanusiaan, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan manusia yang kita lakukan, penyelidikan-penyelidikan yang kita lakukan, dan juga bila ada penyelidikan yang berkaitan dengan alam, ilmu sains, tabi'i dan sebagainya, itu yang bersangkut paut dengan alam, semuanya pusatnya, tasawurnya ialah ketauhidan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada masa lagi Pak Doktor? Saya nak bagi satu contoh lagi. Ada satu dalam 5 menit. 5 minit boleh? 5 menit boleh, Prof. 5 minit boleh. Ini jadi satu lagi. Ini yang sebagai contoh sekurang-kurangnya apa yang diminta oleh oleh Pak Dr. Misno ini, alhamdulillah insya-Allah saya dapat penuhi. Satu contoh yang kita buat, yang pernah dilakukan, yang kita lakukan di ISTEF ini, ataupun yang secara menyeluruhnya, mungkin jika ada masa-masa yang lain insya-Allah. Semoga ada masa, Prof, ya, boleh ya. Nanti insya-Allah boleh untuk lebih detail lagi. Hari ini hari sebagai pengenalan berkaitan dengan kaedah pendidikan Islam ni. Nak detail, nak secara ininya mungkin kita tak mencukupi masanya. Yang pertamanya persoalannya tadi ni berkaitan dengan persoalan dan metodologi yang digunakan. Tapi ini pun panjang sebenarnya slide-nya ni. Tapi cuma nak sebagai contoh dalam ekonomi Islam ini. Biasanya kita ada 3 kelompok lah yang menjalankan pendidikan yang berkaitan dengan Islam ni. Ada kelompok yang pengajian, yang kelompok yang kedua ilmu semasa, tapi ilmu semasa yang digabungkan peringkat digrinya, peringkat ijazah pertamanya, dia meminati ilmu-ilmu semasa ni. Dia mungkin bidang bahasa, bidang sosiologi di ISDAF dia macam tu. Yang sudah-sudah yang masuk semua yang kelompok yang kedua ni ramai. Dan keduanya mereka gabungkan dengan pengajian Islam. Mereka meminati pengajian Islam. Maksudnya buat kajian dari perspektif Islam. Yang kelompok yang ketiga ni ialah Islam Muslim dari perspektif ilmu semasa. Jadi tak ramailah yang ketiga ni, yang banyak yang ramainya satu, yang A dengan yang pertama dan yang kedua itu. Itu yang kelompok yang ramainya. Jadi yang pengajian Islam tulen ini, bila mereka melakukan penelitian yang berkaitan dengan Islam yang saya kata awal tadi ni, adakah mereka menggunakan kaedah Islam? Adakah kajian yang dilakukan berkaitan dengan Islam menggunakan kaedah penelitian saya tak nampak ada, mungkin ada tapi tak ramai. Jadi apa yang kita sama-sama lakukan ini di Malaysia dan Indonesia ini adalah satu perjuangan lah insya-Allah. Begitu juga daripada kelompok yang kedua, adakah dia menggunakan kaedah Islam? Yang kelompok yang ketiga dah tentu dah mereka menggunakan kaedah-kaedah lazim. Itu yang biasanya yang berlakunya. Bila menggunakan kaedah lazim ni, kaedah konvensional, menggunakan kaedah konvensional research methodology ni, secara kualitatif, secara kuantitatif yang kebanyakannya, pelopor-pelopornya yang boleh dilihat di sini, yang saya tak nak detailkanlah untuk ketika ini. Sebab apa yang kita dikatakan tak sesuai untuk kita nak mengkaji perkara-perkara yang berkaitan research metodologi ini daripada Islamic perspektif ini, kita kena lihat di sudut illogical, bahayanya, dangerousnya, boleh membahayakan kepada akidah, yang tu yang lebih bahayanya.
yang membimbangkan, yang dikatakan membimbangkan. Dan ada juga yang inadequate tool of analysis. Dia lebih kepada saintifik, data-data saintifik, ilmu daruri, dalil akli, yang agak berbeza dengan ilmu nadari, dalil nakli, batil dan hakikat, ilmu yakin, ilmu ainul yakin, ilmu yakin, hakul yakin yang anda sebut tadi ni. Ini yang satu kita kena memberi penekanan, terutamanya dalam pendidikan yang berkaitan dengan Islam ni. Ulang lagi, nanti saya share dengan Pak, mungkin boleh share dengan rakan-rakan yang mengikuti program kita pada petang ini. Ini dia ulang semula. Itu satu perkara lagi, minda yang terbuka. Dia tak mengambil kira sama ada orang yang buat kajian itu fasik ke apakah, tak mengambil kira hal-hal yang sebegitu. Sebab falsafahnya terdiri daripada perkara-perkara yang sebegini. Realism, umpama dengan itulah yang kebanyakannya dalam pendidikan yang berbasiskan kepada lazim ini. Ini falsafah kepada kaedah pendidikan lazim itu. Research method and nature of data in different worldview. Apa yang akan berlakunya, research methodnya, data collectionnya. Ini saya tak akan untuk petang ni saya tak akan bincang satu persatu lah dengan masa yang singkat kita pada petang ni. Ini yang Pak Dr. Misno sebut awal-awal tadi ni, positivism saintifik yang merentah kepada bidang objektifnya, bebas nilai, penentuan sebab akibat boleh diterangkan berdasarkan fakta, boleh ditanggapi yang tak boleh ditanggapi. Sebab dalam Islam kita ada perkara yang ghaibiyat itu berdasarkan pengukuran empiris, pemerhatian, pengujian, bukti matematik. Maksudnya kita collect data melihat kepada bentuk jumlah kuantitatif itu. Kalau empiritism, empiritism lah, dia memaknakan tindakan sosial individu, makhluk yang kompleks sebab tindakan sosial, force tetapi berbeza antara individu. Subjektif, berlawanan, saintifik, menganalisis tingkah laku manusia. Ini yang kalau yang berfalsafah ini. Itu yang bahayanya dalam kaedah-kaedah lazim ni, falsafahnya yang positivism, interpretivism, dan ada lagi lah selain daripada ni yang mungkin semua rakan-rakan ada pernah terbaca dan pernah mendalami berkaitan dengan perkara ni. Cuma bila disebut berkaitan dengan Islam tadi, falsafahnya, tasawuf itu menjadi falsafah kepada kaedah pendidikan yang berkaitan dengan Islam. Ni tasawuf tadi sama dengan saya yang seperti yang saya nyatakan di dalam slide yang pertama tadi ni, berkaitan ilmu nazari, itu adalah sebenarnya adalah tasawuf Islam. Tasawuf Islam yang menjadi acuan kepada pendidikan yang berkaitan dengan Islam itu. Cuma yang nak sikit sebelum kita buka kepada perbincangan, metodologi penelitian Islam ini dia ada dua aspek. Satunya aspek falsafah, yang keduanya aspek operasional inilah.
yang kita bincang sekarang ni lebih kepada falsafah, sebab tasawur itu, worldview itu, epistemologi itu, ontologi, aksiologi, sebab asas kepada membina mana-mana prinsip, hipotesis semuanya berdasarkan kepada kesimpulan, instrumen, penelitian, penganalisan data dan lain-lain daripada itu, itu yang dalam peringkat operasional. Jadi falsafah kepada kaedah pendidikan yang bertarafkan Islam ini, pendidikan yang berkaitan Islam yang lahir daripada tasawuf Islam, dilandasi oleh epistemologi Islam yang sumber-sumber pendidikannya ialah Allah, akal manusia dan alam itu sendiri. Sebab apa? Implikasinya kira tasawuf dan epistemologi tak tepat, penganalisisan yang kita dan penyelesaian masalah yang kita lakukan itu yang bersifat superficial, tak holistik, tak komprehensif, dia akan berlaku hal-hal yang seumpama dengan itu. Penganalisisan penyelesaian masalah bukan di peringkat akar umbi, hanya di peringkat operasional sahaja. Implikasi lagi, tumpuan kajian terhadap aspek fizikal yang boleh ditanggapi sahaja, yang boleh diukur sahaja, keedahan bersumber dari dan hakul yakin, itu yang membahayakan. Metod penelitian dan falsafahnya, falsafah, tasawur, epistemologi dan kaedah penyelidikan. Ini antara Bapak, antara yang dibina untuk peringkat acuannya, untuk peringkat asasnya sebelum diaplikasikan dalam mana bidang lah. Jadi daripada sini pelajar dia akan menggunakan tasawur ini untuk sebagai asas, sebagai acuan kepada mana-mana kaedah yang digunakan dalam penelitian mereka. Maknanya tak lari daripada acuan tasawur dan epistemologi kaedah pendidikan yang berteraskan kepada Islam. Oke, terima InsyaAllah. kasih. Saya rasa cukup. Bapak ada mungkin masa. Ya, dah cukup banyak sangat, Prof. Banyak, betul. Tapi masih kurang lah. Mhm. Mhm. Boleh. Mhm. Dasarkan kepada ilmu-ilmu yang ada dalam Islam. Macam falsafahnya tasawuf epistemologi tadi kan, reka bentuknya kaedah tafsir, proses pemfatwaan, aplikasi kias, al-usuli. Ini mungkin Bapak lebih pakar daripada saya kias-kias ni. Pendekatan istiqra' untuk penyelidikan, pendekatan kias, usuli, itu semuanya reka bentuk. Pengumpulan data pula, kaedah pengumpulan hadis kita gunakan berdasarkan kaedah pengumpulan hadis tu untuk kaedah pengumpulan data. Naqad al-hadis untuk kesahan data. Mutawatir untuk peringkat analisis, contohnya kaedah penakkulan mantik, kaedah analisis tarjih, kaedah pembuktian dilalah, contoh. Ini yang sedang lagi dalam usaha kami lakukan. Oke, luar biasa InsyaAllah. sekali, Prof. Mungkin ada ini perlu. Iya. Maaf ya, kita ada kekurangan. Banyak sangat. Mungkin ada beberapa pertanyaan, Prof, yang mungkin boleh saya tanyakan terkait ya, silakan. dengan mana yang boleh saya riset metodologi nih ya. Karena saya tertarik memanglah berminat lah untuk terkait dengan kita boleh sebut madhab isdef ya. Jadi macam madhab isdef ini maknanya memang isdef lah yang buat pertama, bila saya boleh tunjuk, Prof Sukri ini guru saya lah. So saya boleh panggil guru. Kawan-kawan di IUM selalu panggil Profnya itu adalah guru. Jadi guru saya, oke. Mungkin boleh gitu. Izinkan murid ini bertanya nih.
Oh, iya, Ya, iya, iya. baik. Silakan, Pertama Prof. Jika begini, saya boleh, mungkin kita jika diskusi nanti kita kasih ya, kesempatan juga untuk yang hadir, baik yang ada di Google Meet ataupun yang ada di YouTube ya, untuk boleh bertanya ya. Mudah-mudahan ini memang awal tadi agak-agak mendadak gitu ya. Mudah-mudahan bisa lebih iya, nanti iya. bisa dipahami karena kalau saya lihat tadi ya temanya menarik gitu ya karena dia terkait dengan tadi tasawur Islam. Hmm, Ini yang sebagian besar mahasiswa jangankan di level sarjana atau S1 degree ya, di level master ataupun di level yang doktoral iya. PhD itu pun kadang memang tidak mengenal pokoknya mereka itu ya ya udah pakai positivisme, pakai kuantitatif gitu ya, pakai kualitatif, ya udah pakai kualitatif gitu ya. Bahkan kalau di pendidikan agama Islam di PAI, di Islamic Education di Indonesia, itu selalu ada yang mungkin apa ya, fanatik dengan kuantitatif gitu ya. Jadi semua itu harus serba dikuantifikasi gitu ya. Atau ada juga yang kalau kualitatif ini kan ada agak terputus nih. Kalau yang terputus ya. Oke. Ya, jadi kalau yang kualitatif tadi ya, ada yang tadi fanatik kuantitatif sehingga seolah itu harus dikuantifikasi gitu ya. Tapi ada juga yang kualitatif biasanya di ilmu-ilmu sosial, ini juga kadang keduanya kalau saya pernah mengatakan bahwa mau kuantitatif, mau kualitatif, mau positivisme, mau post positivisme dalam bentuk tadi interpretivisme, semuanya menihilkan atau meniadakan adanya wahyu gitu ya. Nah, sehingga kemudian ya saya sangat menyambut baik sekali untuk ISDEF ini ya, untuk mungkin bisa terus dikembangkan terutama nanti dari sisi Putus. analisisnya. Ya, kalau tadi saya sekilas gitu ya, kayak lihat memang lebih banyak ke memang sifatnya itu adalah Islamic Studies. Islamic Studies gitu ya. Nah, sementara memang berangkatnya biasa dari situ, dari ya cabang dari usul fikih, kemudian kaidah fiqhiyah, kemudian tadi ada kias, ada tarjih juga, ada linguistiknya itu adalah mantik gitu ya. Nah, ini menjadi menarik juga gitu ya, menarik juga bahkan misalnya kebetulan di Stitch Sirajul Falah ini kan ada program studi pasca sarjana pendidikan agama Islam. Jadi level master di Stitch Sirajul Falah ini. Kebetulan saya mengajar ayat hadis tarbawi. Hmm. Dalam ayat hadis tarbawi selalu saya mengajarkan tentang Ah, ini apa riset metodologi menggunakan tafsir maudhu'i ya tematik sehingga hmm, manhaj tafsir harus dipahami kemudian juga manhaj tafsir hadis metode dalam menentukan hadis tarjih harus dipahami sampai kepada plus ditambah dengan sains tentu saja. Sains ini menjadi hal yang menarik. Oke, first ya. question from me ya untuk guru saya nih ya. Pertama adalah mungkin bisa kasih satu contoh gitu ya, satu contoh misal atau mungkin begini. Saya mau meneliti misalnya terkait dengan pendidikan Islam misalnya itu yang ini saja, yang tentang misalnya kurikulum kalau di Indonesia ini ada new kurikulum namanya kurikulum merdeka. Jadi kurikulum merdeka ini the new curriculum in our country ya, in Indonesia ya. Jadi pertanyaannya begini, sekarang ini berkembang gitu ya penelitian tentang karena kalau menurut saya karena paradigmanya berbeda. Misalnya gini, pendidikan yang ada saat ini berkembang di Indonesia itu tidak boleh misalnya menyebutkan kata-kata tidak, jangan, ya, jangan nakal, jangan pergi, jangan melakukan seperti ini. Nah, sementara kalau kita lihat dalam Islam kan ada la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Ada kata-kata la, ya banyak sekali menggunakan kata-kata larangan. Tapi dalam Islam itu nggak boleh. Kemudian misalnya juga ada hadis dikatakan muru abnaakum au muru auladakum bisolati fi sab'in, ya kan? Fadribuhum fil asyar misalnya. Ya, jadi pukul. Nah, kalau kata-kata pukul itu kalau di Indonesia ini melanggar hak asasi manusia, ya, human right gitu ya. Nah, sehingga kemudian guru-guru terutama nih, ini kok seperti ini gitu ya. Kenapa yang terjadi? Nah, ingin meriset sebenarnya ingin meneliti tentang kalau kita ingin meneliti tentang misalnya yang betul pendidikan agama Islam yaitu seperti apa untuk pendidikan anak-anak tarbiyatul aulad fil Islam gitu ya. Apakah nggak boleh tadi memukul, tidak boleh mungkin mengatakan jangan gitu ya, atau mungkin juga dengan konteks yang harus bahagia, mendirikan hati dan apa dan sebagainya tentu saja. Oke, itu pertanyaannya. Jadi pertanyaan terkait dengan kalau kita ingin meneliti tentang
model pendidikan Islam ya, baik itu yang kontemporeri ataupun yang turos gitu ya. Itu kira-kira metodenya pakai apa, Prof, kira-kira? Itu dulu, Prof. No. Terima kasih ya Bapak. Maknanya yang sekarang yang Mhm. metode apa? Iya, biasanya pakai kalau yang standar pakai kualitatif aja, pakai fenomenologi. Oh, yang standar, yang biasanya kalau kami di ISDA untuk seperti kita nak membina kaedah pendidikan, contohnya kaedah supaya mudah kita fahami. Kalau kita nak menggunakan kepada kaedah Mhm. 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 Menyakiti, betul. Mhm. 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 Betul. Iya, betul. Sepakat. Mhm. Betul. Mhm. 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 secara tak langsung memaparkan yang Islam juga pada ketika itu. Islam juga bukan satu agama yang bila kata ada pukul, tetap boleh digunakan pukulan itu. Tapi ada batasannya, ada caranya, Mhm. ada hadnya, begitu. Sebab ada dah kaedah-kaedah yang dinyatakan dalam ayat Al-Quran, ada dalam hadis muhadab, kan Bapak? Betul. Betul, betul. Jadi maksudnya kaedahnya berdasarkan kepada kisah-kisah yang terdapat di dalam Al-Quran. Biasanya begitulah. Oke, terima kasih Prof. Luar Luar biasa. biasa. Ya, Ya, baik. Ya, Kita kasih kesempatan kita untuk kasih yang kesempatan bertanya, untuk yang bertanya, baik itu yang di ada di live YouTube di YouTube ataupun ataupun yang ada ini, di ini, yang ada di Google Meet nih. Google Meet nih. Silakan boleh raise hand untuk Kita masih bertanya. ada waktu Kita masih ada waktu kurang lebih 3 3 sampai 5 menit lagi, Prof. Mudah-mudahan iya, nanti insyaAllah. Mudah-mudahan tidak ini ya, ini ya, kita nanti bisa diskusi lagi, kita bisa terutama tadi diskusi lagi, memang terutama tadi diimplementasinya Prof tadi ya. memang Karena memang diimplementasinya Prof beberapa tadi ya, ya karena dalam memang riset beberapa ya metodologi, dalam dalam metode riset penelitian ini saya metodologi juga dalam sebenarnya metode beberapa penelitian ini itu saya tapi juga masih sebenarnya belum beberapa yakin itu nih ya, tapi masih belum yakin nih ya, masih perlu ada masih perlu ada perbaikan-perbaikan masih gitu perlu ya. ada
revisi. Mungkin nanti kayaknya harus jadi dosen pembimbing nih, kayaknya supervisor nih kayak jadi Prof nih. Mudah-mudahan nanti bisa ke Mudah-mudahan itu Bogor bisa gitu ke biar Bogor langsung gitu biar direct gitu langsung ya. direct gitu Terutama ya. ini. Terakhir Prof, Terutama pertanyaan ini. dari saya. Ini sebelum menutup mungkin seperti apa sih sebenarnya ini sebagai closing remark juga sekaligus ya Prof ya, terkait dengan urgensi, ahamiyah dari manhajul bahas fil Islam. Jadi seperti apa sih urgensi atau pentingnya tadi tasawur Islam dalam mengembangkan riset metodologi atau metode penelitian ya penyelidikan ya dalam ilmu-ilmu semasa. Silakan Prof dalam 2-3 menit. 3 menit. Tadi kita apa yang Pak Dr. sebut tadi ni? Urgensi ataupun Urgensi ahamiyah, ataupun pentingnya, ahamiyah. perlunya tasawur Islam, Perlunya Islamic worldview tasawur dalam Islam, Islamic worldview penelitian, dalam dalam penyelidikan. penelitian, dalam penyelidikan. Baik. Pertama sekali dengan tasawur Islam itu dalam penyelidikan. Terutama sekali ia sebagai yang utamanya ialah sebagai acuan. Kalau pokok dia sebagai akar tunjang kepada pokok itu perlu kukuh, perlu kuat. Sebab daripada situlah akan terasaskan kepada acuan yang kukuh itulah akan melahirkan satu analisis, pengumpulan data, semua proses-proses itu, pengumpulan data, analisisnya, reka bentuk kajiannya, semua perkara itu dan akhirnya menghasilkan satu input, satu output yang bermanfaat kepada semua umat Islam dan tepat sesuai dengan pegangan umat Islam, dengan akidah kita. Sebab bagi orang Islam, sebab apa tak mencukupi dengan ainul yakin, ilmu yakin. Sekadar itu tak cukup. Sebab dia benar-benar yang sekadar kuantitatif sahaja tak mencukupi. Bukan maknanya Islam menolak kaedah-kaedah kuantitatif, tapi sebab dalam Islam ada perkara lain yang lebih yang perlu kita yakini. Yang perlu kita yakini itu yang menyebabkan yang kita perlu berdasarkan, berbasiskan kepada tasawur Islami itu, beracuankan kepada tasawur Islami itu, iaitu yang secara mudahnya ialah hablum minallah wa hablum minan nas, ataupun ketauhidan, kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kuat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tak perlu lagi seperti bila satu-satu berkaitan dengan ayat yang disebut dalam ayat Al-Quran dan disebut dalam hadis, tak perlu lagi dibuktikan dengan data sokongan lain. Macam dikatakan di wujudnya syurga. Mungkin dalam pendekatan lazim memang tak boleh nak buktikan. Sebab itu ialah hakul yakin. Bagi orang-orang Islam yang ada tasawur sampai kepada tahap itu sahaja yang boleh capai kepercayaan kepada perkara-perkara yang seumpama dengan itu. Itu yang pentingnya tasawur. Yang keduanya ialah untuk membezakanlah pendidikan yang kita lakukan itu sama ada pendidikan itu yang berbasiskan Islam. Dia beza Bapak, penyelidikan Islam dengan pendidikan yang berbasiskan Islam. Bila kita ada yang beracuankan kepada tasawur, itulah yang berbasiskan kepada Islam. Yang sekadar penyelidikan Islami sahaja, penyelidikan Islam, dia buat kajian-kajian berkaitan dengan orang Islam, berkaitan dengan kurikulum Islam, tapi menggunakan kaedah yang bukan Islami, akomodatif modifikasi dengan sifat yang mana-mana yang ni dia gabungkan antara yang Islam dengan yang bukan Islam tu, dia gabungkan sekali. Sebab keyakinannya yang agak kurang itu. Itu yang pentingnya Pak, yang paling utamanya untuk itu.
Ya, oke. Maaflah Terima kasih, Oke, kalau Prof. terima kasih Luar Prof. biasa Luar sekali. Tadi biasa banyak sekali. Tadi sekali PR yang harus kita selesaikan nih, pekerjaan rumah yang harus selesaikan. Tadi terutama memang faktanya seperti itu, Prof. Di mana baik itu dalam bidang pendidikan agama Islam ataupun ekonomi syariah itu sering sekali tadi ya. Jadi ekonomi Islam atau pendidikan Islam dia hanya sebagai objek. Ya, sementara metode yang digunakan atau tool alat yang digunakan dia menggunakan tadi yang metode lazim atau kita menyebutnya di Indonesia ini dengan metode yang konvensional, boleh lah ya, ada ekonomi konvensional, ada metode penelitian konvensional. Termasuk juga di Indonesia untuk sekarang juga sedang berkembang juga metode untuk psikologi, Islamic psychology, ya psikologi Islam, di mana ini juga sedang berkembang untuk bagaimana mungkin ya apa sebagai apa ini ya bukan alternatif tapi sebagai penyeimbang terhadap psikologi yang sifatnya konvensional gitu ya, karena psikologi juga ilmunya yang konvensional itu terlalu, yang Islam itu belum berkembang. Nah di pendidikan agama Islam juga sama ya, jadi kalau umpamanya bukan orang pendidikan agama Islam, orang ilmu pendidikan, tadi ilmu pendidikan adalah lazim atau ilmu pendidikan yang konvensional gitu ya, kemudian mengajarkan ilmu pendidikan yang syariah atau yang Islam, tentu hasil itu akan berbeda. Ya bahkan seperti tadi misalnya, jadi ketika ada nanya gitu ya di tempat saya itu, kenapa kok apa sekarang tren untuk seminar parenting, apa seminar untuk education itu kok arahnya ke ini ya, ke tadi ya. Jadi malah nggak sesuai dengan Islam gitu. Termasuk saya juga sedikit mengkritik ketika sekolah-sekolah macam Tadika ya, sekolah-sekolah TK itu taman kanak-kanak di Indonesia gitu itu, oh sekarang tuh banyak tuh nyanyi-nyanyi gitu, pakai musik-musik kenceng-kenceng gitu. Itu memang itu implikasi dari saya nyebutnya dengan ideologi atau world view, yang world view itu memang world view itu kemudian memunculkan model pendidikan yang akhirnya ada sekarang ini. Nah, nanti ada antitesisnya juga. Sekarang berkembang ada Kutab di Indonesia, ada juga SDIT gitu ya, ada SD Islam. Itu ya inilah sebuah apa perkembangan. Makanya ilmu pengetahuan itu termasuk di riset metodologi. Mudah-mudahan Prof. Muhammad Sukri ini bisa terus berkontribusi ini untuk riset metodologi dengan Islamic approach. Demikian ya. Jazakumullah khairan. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan menjadi pahala bagi mudah-mudahan Allah menjadi Subhanahu wa pahala. taala, dan video ini akan selalu ada di internet di Pusmesifa TV, kemudian juga ada di Stage Sirajul Falah official di YouTube-nya. Kemudian di YouTube saya ada juga, mohon izinnya supaya memberikan manfaat khairun nas anfa'uhum linnas. Baik, terima kasih sobat Terima kasih Pusmesifa Sobat semuanya dan Pusmesifa juga seluruh semuanya dan juga yang seluruh mahasiswa di yang Stage Sirajul Falah dan juga pemirsa di YouTube. Jazakumullahu khairan ala iktimamikum. Insyaallah nastamir, kita lanjutkan di podcast berikutnya membahas tentang hal-hal menarik seputar Islamic Studies, Islamic Education, ekonomi dan bisnis. Demikian kita tutup dengan hamdalah dan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, Prof.